Selamat berjumpa lagi. Kali ini kita nak tunjuk bagaimana anda nak buat pesanan daripada website SST Store. Jadi anda boleh dropship menggunakan website SST Store. Anda jual produk anda di Shopee. Untuk yang mengambil program subsidi, anda boleh register dalam website SST Store dengan cara tekan button register di atas ini. Klik button register. Anda cuma perlu fill upkan nama anda di sini. Okay, last name, email address dan telefon number. Yang ni penting lah. Kemudian anda masukkan password yang anda mahukan dan confirm password. Dan anda cuma letak I'm not a robot dekat sini untuk verification. Dan anda klik button privacy policy dan tekan button continue. Apa kelebihan anda mendaftar register, apa kelebihan anda register di website SST Store? Kerana selepas anda register, anda login semula, harga akan bertukar. Anda tengok dekat sini satu contoh. Sebagai contoh, kita tengok dekat sini harga Swiss Chopper dekat sini yang untuk customer. Kalau customer yang tak login dan tak ada agent status, harganya adalah RM27. Kalau anda login nanti, kalau anda login selepas saya upgrade anda, tapi selepas upgrade, kalau anda tak, saya tak upgrade lagi, anda tak terima email pengesahan daripada saya yang anda dah upgrade, maka harga masih belum berubah. Katakan anda dah terima email menyatakan anda punya registration telah upgrade sebagai agen dan anda login. Login kembali. Okay, contoh saya buat login saya lah. Ini contoh saja. Ni saya punya akaun sendiri. Selepas anda login, anda boleh lihat balik. Anda tekan balik button home. Dan anda tengok harga Swiss Chopper telah berubah kepada RM22. Harga ni saya akan selalu edit lah dari masa ke semasa. Jadi sekarang selepas anda login, kesemua harga yang anda nampak ini adalah harga agent. Dan sebagai contoh, kalau anda klik satu produk ni, katakan anda dah ada pesanan, anda boleh nampak dekat sini shipping cost kita dah estimate RM7 untuk Malaysia Semenanjung. Ini estimate dia. Selepas you masukkan address, baru dia akan dapat yang lebih tepat. Ini dia estimate yang paling rendah. Jadi anda semua boleh copy gambar, boleh copy description, keterangan produk, what's in the box, review tak perlu copy lah. Description dia copy, boleh gambar sini pun you boleh copy, tak ada masalah. Dan anda boleh juga copy tajuk dia, foto, semua boleh. Tak ada masalah. Katakan ada customer anda yang di Shopee ada buat pesanan untuk Amazing Pocket Hair, Pocket Chair, red colour ni. Anda login dalam account SST Store. Kemudian anda add to cart produk tersebut. Paparan ini akan muncul. Jadi sama ada kalau customer anda ada combine shipping, anda boleh teruskan continue shopping. Kalau dia hanya satu produk, satu unit, anda terus check out sahaja. Anda tekan button check out. Dekat sini anda boleh lihat. Alright, harga dekat sini, quantity anda boleh ubah. And then estimate shipping and tax, anda klik kat sini, anda boleh select mungkin location dia dekat Sabah dan Sarawak. Contoh Sabah, Sarawak. Okay, katakan Sarawak. Postcode dia Sarawak lebih kurang 890. And then dapatkan quotation. Maknanya untuk Sarawak, lebih kurang cost shipping dia adalah RM10. Anda klik button ni, anda tekan apply. Okay. Ini untuk estimate, anda nak dapatkan estimate. Kalau anda tak dapat, tak mau estimate pun, anda boleh terus check out pun dia akan kira juga. Okay. Jadi anda teruskan check out. Okay. Teruskan button check out. Di sini adalah detail shipping address. Paling penting paling penting adalah shipping address. Shipping address ni paling penting. Anda kena letak nama customer anda di sini, phone number customer, company jika ada. Okay, and then alamat dia paling penting dekat sini lah. Okay, alamat ni paling penting. Bill to different address ini abaikan. Ini kalau anda nak buat alamat penerima ni alamat yang lain lah. Okay. Paling penting adalah shipping address. Okay, shipping address ni paling penting, iaitu alamat anda punya
customer. Jadi kalau anda tekan bill to different address, bill ni bukan alamat shipping eh. Bill ni adalah alamat kita nak bagi bill ataupun invoice ni kepada siapa. Invoice bukan penghantaran ya. Bukan penghantaran. Jadi anda tak ubah pun tak apa sebab dalam data you register tu you dah ada nama anda dan nombor kontak. Jadi kita akan print slip berdasarkan you punya nombor kontak dan juga nama anda sebagai penghantar. Alamat saja kita akan pakai alamat kita. Okey, jadi faham eh? Jadi ini boleh abaikan. Anda perlu masukkan alamat dan butiran customer dekat sini paling penting. Yang paling penting semasa anda register dengan SST Store, kita akan capture you punya nama dan contact number. Yang itu kita akan masukkan dalam butiran penghantar. Maknanya tukang hantar, sender. Sender tu adalah butiran anda lah. Jadi anda klik continue to shipping method. Yang ini abaikan lah kerana kita tidak ada code. Abaikan, continue. Oh, okay, sorry. Kita kena letak nama customer lah. Kita kata test, nombor telefon, bla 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 bla. Okay, alamat Kuala Kangsa. Address 2 tak ada. Kuala Kangsa. Contohlah ni eh. Ini sebagai contoh saja. State adalah Perak. Okay, Perak. Shipping method. Dan dia akan check out. Okay, now dengan sampai dekat sini anda double check balik. Double check alamat. Anda double check pula apa item yang dia order. And then shipping method hanya ada satu option. Kita bagi push laju. Option push laju. Anda klik option push laju dan anda tekan continue. Kita tak ada pem, apa ni method lain, kita guna banyak push laju sajalah. Okey, dan sampai di ruangan ini kita boleh tengok lagi eh, shipping address, shipping method, anda boleh double confirm produk apa, and then payment method kita hanya ada satu, ada mall pay sahaja. Anda tekan button agree and then place your order. Sampai di sini akan terpapar tempat untuk anda membuat bayaran secara online. Jadi anda boleh pilih anda nak guna pay online through FPX ni, maknanya secara online banking. Anda boleh pilih di sini ataupun di sini. Nampak tak? Sebagai contoh, katakan anda nak buat bayaran secara Maybank to you, anda boleh tekan Maybank to you di sini ataupun anda boleh tekan di sini. Sebagai contoh, kita klik di sini Maybank to you. Dia akan direct kepada payment. Sekarang dia akan keluar payment akan bayar melalui Maybank to you. Anda scroll ke bawah dan anda tekan button pay online. Okey, dia akan direct kepada Maybank to you. Dalam masa sebentar lagi dia akan redirect kan. Okey, dah sampai ke ruangan Maybank to you. Anda cuma masukkan username anda dan password Maybank to you dan anda cuma tekan button pay sahaja. Dan kemudian anda akan menerima email notification invoice dan anda akan terima email daripada SST Store tracking number dalam tempoh kurang daripada 24 jam hari bekerja. Yang ini saya cancelkan lah, saya tak teruskan lah, saya tekan button cancel. Jadi step dia mudah sahaja. Anda cuma isikan butiran customer shipping address dan teruskan pembayaran secara online. Jadi amat mudah. Jadi sekarang saya tadi dah cancel payment ya. Jadi bila payment saya cancelkan, dia unsuccessful lah. Jadi dia tak dapat capture payment. Jadi saya balik kepada store saya kembali. Go to merchant. Okay.